السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الهزل إذا شئت سهلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Ikhwani wa akhwati fillah azza ya wa iyyakum. Alhamdulillah kita <coughs> panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena di pagi hari ini kita diberikan nikmat yang sangat agung oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu nikmat sehat dan nikmat waktu sehingga dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita kita dapat mempergunakannya dalam hal kebaikan yaitu belajar ilmu agama terkhususnya belajar Uh, siroh uh, atau sejarah yang berkaitan dengan sifat-sifat uh, uh, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, ikhwani wa akhwati fillah azani Allah wa iyyakum, insyaallah kita akan sambung pelajaran kita uh, kitab Syama'il Muhammadiyah, sebuah kitab yang menjelaskan tentang sifat-sifat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama ada sifat khuluqiyah, iaitu sifat-sifat yang berkaitan dengan akhlak beliau ya tingkah laku perilaku beliau ataupun sifat khalqiyah itu uh, berkaitan dengan bentuk tubuh beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam. Uh, hari itu kita sudah sampai kepada hadis yang ke-13 ya yang berkaitan dengan bentuk tubuh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekarang kita akan menyambungkan kepada hadis yang ke-14. Di mana hadis yang ke-14 ini tetap menceritakan atau mengisahkan tentang keadaan tubuh beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya masih menjelaskan. Jadi banyak hadis yang menjelaskan tentang uh, tubuh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari keindahan tubuhnya, dari tinggi da dari tinggi dan rendahnya, rambutnya, kemudian cara berjalannya, ya kemudian cara uh, apa merawat rambutnya dan sebagainya. Dijelaskan dalam buku ini. Nah, hadis yang ke-14. Hadis ini adalah uh, hadisnya Abu Tufail. Ya. <coughs> di mana Sa'id uh, apa? Sa uh, Al-Jurairi uh, bertanya kepada Abu Tufail. Uh, tentang apa di tentang keadaan tubuh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya hadatsana Sufyan bin Waqi wa Muhammad bin Bashar قال أخبرنا يزيد بن هارون أن سعد الجريري قال سمعت أبد التفيل يقول رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وما بقي على وجه الأرض أحد رآه غيري قلت سبح لي قال كان أبيض مليها مقصدا di Hadisnya telah menceritakan kepada kami Sufyan bin Waqi wa, wa, Muhammad bin Bashar ya mereka berdua berkata akhbarana telah menceritakan kepada kita kepada kami Yazid bin Harun daripada Sa'id al-Jurairi jadi uh, ni Sa'id al-Jurairi dia berkata sami'tu Abad Tufail aku ya, mendengar Abad Tufail berkata jadi di sini dalam hadis yang ke-14 ni Sa'id bin Al-Jurayri menceritakan bahawasanya pada suatu hari Sa'id Al-Jurayri ini mendengar Abu Tufil berkata ya menceritakan tentang keadaan atau bentuk tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Abu Tufil di sini? Ya, ra'aitu an sallallahu alaihi wasallam kata Abu Tufil. Aku pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata Abu Tufil. Wa ma baqi ala wajhi al-ardi ahadun ra'ak ghairi dan tidak ada di bumi ini ya seorang pun ya yang masih hidup yang masih hidup sampai sekarang kecuali aku dan aku pernah melihat beliau sallallahu alaihi wasallam nah ini kata Abu Tufail ya jadi Abu Tufail ini uh, menjelaskan tentang keindahan tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Tufil ini perlu diketahui bahwasanya ini Abu Tufil ini adalah uh, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang paling akhir sekali wafat. Ya, di sini disebutkan dalam syarah uh, Syama'il Muhammadiyah yang telah disyarah oleh Syekh Abdul Razak, ya. Beliau mengatakan anna jami'a sahabat qad matu wa lam yabqa illa Semua sahabat itu sudah mati semua, wafat semua. Ya, kecuali hanya satu orang. Siapakah dia? Yaitu Abu Tufil Hai suma tasana tamiatin. Ya. beliau itu mati pada tahun 100 daripada hijrah. Wa qila badaha ada yang mengatakan setelah 100. Ya. Wa kana akhir ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam mautan. Dan beliau itu merupakan sahabat yang paling terakhir mati atau wafat. Wa wasafa nabi sallallahu alaihi wasallam guna bi salasi sifatin jami'atin. Dan dalam hadis ini Abu Tufil menjelaskan tentang tiga sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. jadi kata Abu Dhafil, aku ni sekarang ni tidak ada seorang pun ya, yang pernah melihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali hanya aku. Ya, kecuali hanya aku seorang sekarang ini kata Abu Dhafil. Apa dia perkataannya? Kana kana uh, abjad <coughs> Beliau itu adalah putih. Ya, seperti mana sudah dijelaskan Bahwasanya uh, kulit baginda Rasulullah SAW putih ke merah merahan, ya putih ke merah merahan. Tidak terlalu putih seperti mana uh, putihnya sesuatu yang sangat terang bukan seperti itu. Tetapi putih ke merah merahan, malihan malihan ini uh, artinya al Jamal indah. Ya, jadi Rasulullah SAW itu adalah seseorang yang putih ke merah merahan dan uh, beliau itu adalah handsome ya, eh, handsome, rupawan, tampan, ya, indah, ya. Di sini disebutkan wahyul jamal wal husnu fi hayati fi hayatihi. Rasulullah itu adalah indah, handsome fi hayatihi di dalam uh, apa namanya? Di dalam tingkah lakunya, ya. Di dalam keadaan beliau itu semuanya indah. Wa sifatihi dan sifatnya indah, ya. Sifat apa saja yang berkaitan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti sabar ya penyantun ya mengasiki dan sebagainya Wabasharatihi dan keadaan tubuh beliau. Nah jadi di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dijelaskan oleh Abu Thufil bahwasanya beliau itu adalah orang yang sangat indah di dalam segala hal. Di, di dalam sifat, keadaan, kemudian tentang tubuh beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah tabarak rahmat Nah, Ya, itulah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di sini muqassadan. Muqassadan yaitu uh, sederhana. Ya, yaitu apa isinya Muqassadan ini? Uh, al muqassad huwa al-wasat pertengahan ya sederhana. Wasatan min haytsu min haytsu wa wasatan min haytsu Launil al Ya, jadi beliau itu sederhana, ya atau e, apa istilahnya pertengahan di antara tingginya tingginya sedang, ya kemudian tidak rendah. Jadi Rasulullah itu tingginya sedang dan dan tidak rendah. Begitu pula dengan putihnya beliau putih yang kemerah-merahan tidak terlalu putih, ya putihnya sedang. Kemudian bentuk tubuh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah sedang. Ya, kemudian rambutnya juga sedang. Ya, daripada da, da, dari segi uh, rendahnya dan panjangnya. Alhamdulillah. Subhanallah. Ini merupakan uh, sifat baginda uh, yang berkaitan dengan uh, tubuh. Ya, yang berkaitan dengan tubuh. Karena sifat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu ada dua. Ada sifat yang berkaitan dengan akhlak beliau. Ada sifat yang berkaitan dengan tubuh beliau. Ya, nah. Kemudian hadis berikutnya, hadis yang ke lima belas ya hadis yang ke-15 enam Haddatsana Abdullah ibn Abdul Rahman silakan yang mempunyai buku terjemahan ni muka surat berapa saya lupa tidak memberitahu tadi ya e muka surat yang ke sebentar <tuh> Naam Muka surat yang ke-20. Ha, bagi yang sudah mempunyai buku terjemahannya, silakan buka muka surat yang ke-20. Ya, hadis yang ke-14. Baik. Sekarang kita pindah kepada hadis yang ke-15. Ini masih menceritakan tentang tubuh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fizikal beliau. Haddatsana Abdullah bin Abdul Rahman, qala haddatsana Ibrahim bin Al-Munziri Al-Khizami, قال حدثنا عبد العزيز بن ابي ثابت الزهري، قال: حدثني اسماعيل بن ابراهيم بن ابن اخي موسى بن عقبه، عن موسى بن عقبه عن كُريب عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم افلج الثنيتين اذا تكلم رئي النور يخرج من بين ثناياه. ما شاء الله. Ya ini hadisnya uh, hadisnya ibnu Abbas. Ya telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Abdul Rahman. Dia berkata telah menceritakan kepada kami Ibrahim bin Al mundiri Al Ghizami. Dia berkata hadsana Abdul Aziz bin Abi Sabit Azhuri telah menceritakan kepada kami Abdul Aziz bin Abi Sabit Azhuri. Dia berkata hadsani Ismail bin Ibrahim bin Musa bin Uqbah telah menceritakan kepada aku Ismail bin Ibrahim bin Akhi Musa bin Uqbah. An Musa bin Uqbah daripada Musa bin Uqbah an Quraib daripada Quraib. An Ibn Abbas daripada Ibn Abbas radiyallahu an. Apa perkataan Ibn Abbas di sini? Di dalam menggambarkan atau mensifati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aflajassaniyataini. Nah, ini menjelaskan tentang gigi beliau gigi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam macam mana keadaan gigi beliau kana Rasulullah aflaj sanataini gigi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agak rendang sedikit ya agak renggang ya jadi uh, gigi baginda Rasulullah sallallahu wasallam tidak terlalu apa namanya tidak terlalu rapat ada renggangan sedikit cuma renggangan itu menunjukkan keindahan uh, pada gigi beliau ya bukan renggang yang begitu jauh tapi renggang sedikit. Nah, sebagaimana di sini disebutkan ada isyarah oleh syarikh ya. Eh <coughs> uh, wal aflaju man kana bayna asnanihi syai'un min at-taba'ud. Nah perkataan al aflaj di sini yaitu pada gigi beliau itu terdapat uh, renggangan sedikit. Ya, terdapat renggang sedikit, tidak rapat. Wa huwa yu'addu min al-jamal dan ianya dihitung aku atau dikira sebagai sesuatu keindahan ya sebagai sesuatu keindahan na'am <tuk> idza takallama ru'ya kan nuri yakhruju min bain sanaya masyaallah tabarakallah ya di sini disebutkan ketika beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbicara bercakap maka seakan-akan dari gigi beliau itu keluar cahaya. Ya, keluar cahaya, ya. keluar cahaya. Tetapi di sini bukan yang dimaksud adalah cahaya sinaran, seperti mana sinaran matahari atau cahaya uh, rembulan ya. Seakan-akan di situ ada apa namanya? Istilahnya uh, terang ya, menjadi terang, tidak gelap seperti itu, kurang lebihnya. Ya, naam ini tentang uh, sifat uh, baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yang berkaitan dengan gigi beliau Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baik, kemudian uh, kita pindah kepada hadis berikutnya. Nah, hadis berikutnya ini yaitu bab yang kedua. Babun majaa fi khatamin nubuwwah. ini pentinglah bagi kita. Ya, sebab di sini menjelaskan tentang khatamun nubuwwah yaitu tanda-tanda kenabian. Hmm. Ya, tanda-tanda kenabian yang ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana tanda ini berbentuk daging, ya. Kalau kita kata sekarang mungkin uh, cap ya atau stem, ya atau stamp. Naam. Hmm. Baik. Jadi di sini babun maja'a fi khatamin ha. Jadi pada bab dua ini menceritakan tentang khatamun nubuwah, tanda-tanda kenabian. Ini hadis yang ke-16 حدثنا أبو رجاء كتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن ابن عن ابن عن الجأد بن عبد الرحمن قال سمعت السائبة بن يزيد يقول ذهبت بخالتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إن ابن أختي وجع فمسح رأسي ودعا لي بالبركة وتوضأ فشربت من وضوئه وقمت خلف ظهره فنظرت الى الخاتم بين كتفيه فاذا هو مثل زر الحجله. نعم. يا بيك حدثنا ابو رجاء تالاح من شريتك كَمِيْ ابو رجاء كتيبه بن سعيد يا كتيبه بن سعيد قال يا بركه حدثنا تالاح من شريتك كم كمي Hatim bin Ismail. Uh, Hatim bin Ismail Anil Ja'di daripada Ja'd ja bin Abdul Rahman dia berkata ya jadi di sini Ja'd bin Abdul Rahman ini uh, menceritakan ya uh, menceritakan uh, sifat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berkaitan dengan uh, tanda kenabian di mana Ja'd bin Abdul Rahman ini mendengar daripada Sa'id Sa'id bin Yazid Berarti hadis di sini hadisnya Sa'id bin Yazid ya. Apa perkataan Sa'id bin Yazid? Dia berkata, "Sami'tu Sa'id bin Yazid yaqul, aku mendengar Sa'id bin Yazid berkata, "Dhahabtu, dhahabat bi khalati ila nabi sallallahu alaihi wasallam." Ya. Jadi pada suatu hari Sa'id bin Yazid ini dhahabat bi khalati ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ya aku pernah diajak pergi oleh makcikku kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada suatu hari Sa'ib bin, Yazid ini pernah diajak pergi, ya, pernah diajak pergi oleh makciknya menghadap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Nah. Karena Sa'ib bin Yazid ini di waktu itu sakit, ya, di waktu itu sakit. Ya, fakalat ya Rasulullah kemudian Makciknya Sa'id bin Yazid berkata kepada Rasulullah SAW. Wahai wa Rasulullah, inna bna ukhti waj'un. Ya, inna bna ukhti waj'un. Sesungguhnya, anak saudaraku sakit. Ya, anak saudaraku sakit. Jadi di sini, apa namanya, uh, makciknya, makciknya Sa'id bin Yazid ini, uh, mendatangi Rasulullah SAW, uh, untuk meminta keberkatan, agar dia didoakan kepada Allah Subhanahu wa taala supaya derita sakit yang dialami oleh Sa'ib bin Yazid ini boleh sembuh. Jadi dia pergi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah makciknya ini berkata dan menjelaskan tentang keadaan anak makciknya tadi, apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Fa masaha ra'si wa da'a bil barakati. Ini kata Sa'ib bin Yazid Ya, kemas haroksi. Maka baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengusap kepalaku, ya, mengusap kepalaku. Wad'ali bil barakati dan beliau mendoakan aku dengan keberkatan. Masya Allah. Jadi selepas itu, Saib bin Yazid ini langsung disentuh, diusap kepalanya oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan kemudian Saib bin Yazid didoakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan keberkatan supaya Penyakitnya disembuhkan, ya, supaya penyakitnya disembuhkan. Hmm. Nah, dalam riwayat lain dikatakan bahwasanya sakit yang diderita oleh uh, Sa'id bin Yazid ini yaitu sakit yang terdapat pada kakinya. Ya. Sa'id yang uh, sakit yang terdapat pada pada kakinya. Uh, di mana dalam riwayat ni, <coughs> dalam riwayat Bukhari ya. رأيت سَائِبَ بن يزيد بن ابن أربع وتسعين جلدا معتدلا أو إني حديث من بديكوتنا أو يا دلهم من بخاري يا أكو كت عبد الرحمن كت عبد الرحمن أكو مليحة سائب بن يزيد يا yeah, أربع وتسعين ابن أربع وتسعين برومور سبيلان فلوم فد jaldan mu'tadilan di mana kondisi tubuhnya sangat baik lagi lagi bagus ya lagi sehat faqal maka dia berkata qad alimtu ma muti'tu bihi sam'i wa basari illa bi du'a'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ini tidak terdapat dalam hadis uh, syama'il muhammadiyah ini terdapat dalam riwayat uh, sahih bukhari nanti boleh dicek di sana ya dalam sahih bukhari ini dalam riwayat lain ya apa kata uh, Saib bin Yazid? Qad alimtu ma muti'tu bihi sam'i wa basari illa bi du'a'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku mengetahui, aku yakin ma muti'tu bihi sam'i wa basari illa bi du'a'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pandanganku dan pendengaranku yang begitu baik ini tidak lain kecuali disebabkan oleh doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, padahal waktu itu, ya, padahal waktu itu Sa'ib bin Yazid ini berumur 94. Tetapi matanya, ya, mata ma, mata dan penglihatan dan pendengaran Sa'ib bin Yazid ini masih jelas. Ya, masih jelas. Masih boleh digunakan dengan baik. Ya. Uh, kemudian inna khalati dhahabat bi ilaihi faqalat ya Rasulullah sesungguhnya makcikku membawaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia berkata ya Rasulullah wahai Rasulullah inna ibna ukhti syakin fad'u Allah qala fad'ali sesungguhnya anak saudaraku ini uh, terkena sakit uh, di bagian kaki fad'u Allah maka berdoalah kepada Allah. Ha? jadi dia ter, uh, terus uh, menginformasikan uh, tentang uh, kesakitan yang diderita oleh uh, anak saudaranya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung mendoakannya ya, langsung mendoakannya. Uh, di sini kedisebutkan ke doanya ya. <tuh> nah. Ah, ni. Kemudian jadi uh, setelah didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau alhamdulillah sembuh, ya, beliau sembuh. Kemudian uh, hadis berikutnya wa lanjutan daripada hadis ini, hadis ini tadi ya. Wa tawaddu'a fa syarabtu min wudu'ihi. Wa kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwudu. Ya. Setelah uh, kepala kepada Sa'id bin Yasid ini diusap kemudian didoakan dengan keberkatan Rasulullah langsung mengambil wudu. Fasharib tu min ihi kata Saib benjasi Fasharib tu min ihi dan aku langsung meminum air bekas wudu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi setelah wudu bekas air wudu itu langsung diminum oleh Saib langsung diminum. Ya ini maksudnya mengambil keberkatan daripada wudu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan ini diperbolehkan. Ya mengambil keberkatan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam seperti air wudu bekas luda ataupun rambut dan sebagainya ini diperbolehkan, karena memang dalam beberapa hadis disebutkan bahwasanya beberapa sahabat ada beberapa sahabat yang e, mengambil keberkatan kepada Rasulullah melalui luda air wudu kemudian rambut dan sebagainya ada dalam penjelasan hadis diperbolehkan. cuman, cuman pada sekarang ini tak, tak tidak diperbolehkan lagi. Kalau kepada selain Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak diperbolehkan lagi ya mengambil keberkatan. <tuh> Naam. Eh berikutnya wa tawadda fa sharibtu min wudhu'ihi. Wa qumtu khalf dhahrihi. Ya. Jadi setelah Said bin Yazid ini eh mengembak atau meminum air bekas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qumtu khalf dhahrihi. Kata dia, aku ini berdiri di belakang punggung Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Berdiri di belakang punggung Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Untuk apa dia berdiri di belakang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Fana zaratul ila al ni bayna katifahih dan aku langsung melihat tanda-tanda kenabian yang ada di pundak beliau, ha, yang ada di pundak beliau. Jadi uh, Saib bin Yazid ini Uh, berada di belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk melihat untuk melihat tanda kenabian yang terdapat dalam pundak beliau. Ya, dan tanda kenabian ini terdapat uh, dalam pundak bagian kiri, bukan tengah ya, tetapi bagian kiri. Ini lebih uh, lebih apa? lebih dekat kepada bagian kiri. Sebagaimana uh, Syamdur Razak mengatakan hadhil bayniyatu ليست على وجه التحديد وانما هي على وجه التقريب لان الخاتم لم يكن بين الكتفين تماما بل هو الى الكتف الايسر اقرب tanda-tanda آه. آه. فاذا هو مثل زر الحجلة. Di mana tanda kenabian itu uru ukuk ukurannya seperti butang atau telur puyuh. Ya, atau atau telur puyuh. Jadi maknanya di sini zirrul hajalati maknanya adalah baidul hajalati thoir al ma'ruf yaitu seperti telur puyuh. Ya. Jadi tanda-tanda nabi itu khatamun nubuwwah, ya. Khatamun nubuwwah yang terdapat pada uh, pundak uh, bagian kiri Ya itu seperti telur burung puyuh besarnya kurang lebih seperti itu. Namun di sini di bawahnya nanti juga dijelaskan besarnya seperti segumpalan tangan dalam riwayat lainlah dalam riwayat lain. Nah, sebab sahabat di sini melihat tanda-tanda kenabian yang uh, ada di pundak beliau di bagian uh, belakang ni dia tak sama, ya sahabat yang melihat itu tidak sama. Ada yang mengatakan seperti telur puyuh besarnya, ada yang mengatakan seperti telur merpati, ada yang mengatakan seperti gumpalan tangan. Ya, akan dijelaskan dalam eh, hadis berikutnya ini. Jadi uh, eh, mislu hajalati ini maknanya adalah eh, telur puyuh. Nah, telur puyuh. Nah. Sekarang kita langsung pindah kepada hadis yang ke-17. Ini masih menceritakan tentang khatamun nubuah.

<coughs> Hadassana telah menceritakan kepada kami Sa'id bin Ya'qub At-Talqani Kala dia berkata Hadassana telah menceritakan kepada kami Ayyub bin Jamir An Simak daripada Simak bin Harb An Jabir daripada Jabir bin Samurah ya, Jadi hadis ini Hadisnya Jabir bin Samurah beliau mengisahkan tentang tanda-tanda e, kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disebut dengan khatamun nubuwwah tanda kenabian atau ucap atau istilahnya apa perkataan dia Ru'aitul khatama baina katifai Rasulullah sallallahu <tuh> alaihi wasallam ya aku melihat tanda kenabian ya pada baginda Rasul Bina ketingfa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang berada di antara pundak beliau. Ya, maksudnya uh, kata kata sahabat ni, kata Jabir bin Samurah. Aku melihat tanda kenabian Nabi itu berada di pundak beliau. Ya, di bahagian kiri. Ya, kata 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 Jabir bin Samurah. Kemudian. Guddatan hamra. Guddatan ini maknanya adalah segumpalan. Ataupun benjolan. Ya. Guddatan itu adalah benjolan. Guddatan hamra, benjolan yang merah. Misla baydatil hamamati seperti telur merpati. Nah, ni dia, ukuran dia. Jadi ukuran khatamun nubuwa, tanda kenabian yang berada di pundak beliau itu, ukuran hmm. besarnya seperti uh, burung merpati ya seperti burung merpati di mana uh, benjolan ini di mana khotamun nubu ini berbentuk benjolan yang merah ya, berbentuk benjolan benjolan yang merah nah ini dalam riwayat uh, Jabir bin Samor nah, riwayat Jabir bin Samor kemudian lagi hadis berikutnya hadis yang ke delapan belas يعني ما سي من شريتك النبوه. حدثنا ابو مصعب المدني قال حدثنا يوسف بن الماجشون <applause> عن ابيه عن عاصم بن عمر بن قتاده عن جدته رميثه قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لو اشاء ان اقبل الخاتم الذي بين كتفيه من قربه لفعلت. يقول لسعد بن معاذ يوم مات احتز له عرش الرحمن نعم حدثنا طلح من شريطة كان كبدا كامي أبو مصعب المديني قال دي بركات حدثنا طلح من شريطة كان كبدا كامي يوسف بن الماجشون أن أبيه داري بدا بابا أن عاصم داري بدا عاصم بن عمر بن قتادة أن جدته داري بدا نينينا yang bernama رميسة Oh dia berkata. Jadi hadis ini adalah hadisnya Rumaisah, seorang sahabiah ya, seorang sahabiah. <coughs> Apa kata Rumaisah di dalam menceritakan tentang khatamun nubuwwah, tanda kenabian bagi Nabi Qalat Oh dia berkata. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada suatu hari, Rumaisah ini sangat dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi setiap apa yang dikatakan uh, oleh Rasulullah, Rumais ini mendengar semuanya, mendengar semuanya. Kemudian apa perkataan dia? Walau asha'u an uqabbil al khatam al ladhi bayna kitfiki min qurbihi. Jika aku mau, walau asha'u dan jika aku mau an uqabbil al khatam dan jika aku mau mencium tanda yang terdapat dalam pundak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bagian kiri min kurbihi karena dari saking dekatnya la fa'altu maka aku akan lakukan. Nah, ini kata Rumaisa. Ha? Jadi kata dia jika aku ingin mencium tanda-tanda kenabian yang berada di pundaknya maka aku lakukan. Kata Rumaisa daripada saking dekatnya. Berarti waktu itu Rumaisa melihat khatamun nubuwah tanda kenabian yang berada di punggung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berada di uh, apa pundak-pundak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Yaqulu li Sa'd bin Mu'ad yawma mata tahazzalahu 'arshur Rahman. Ya. Yaqulu dia berkata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Sa'd bin Mu'ad kepada Sa'd sa bin Mu'ad yawma mata ketika dia mati ihazzalahu 'arshur Rahman bergoncanglah Ya bergoncanglah ee, arsh Ar-Rahman disebabkan kematian Sa'id bin Mu'ad. Jadi ketika Sa'id bin Mu'ad ini mati, maka e, arsh Ar rahman arshnya Allah itu bergoncang. Ya dari saking mulianya Sa'id bin Mu'ad. Insya Allah Rahman. Ini ya e, hadis yang ke yang ke belas. Kemudian kita langsung pindah kepada hadis yang ke-19. Sebenarnya ini uh, isinya kurang lebih sama. Ya. Cuma hadis ini semuanya menceritakan tentang khatamun nubuah. Ya, khatamun nubuah. Tanda-tanda kenabian. Nah, hadis yang ke-19. <tuh> <tuh> Hadisnya telah menceritakan kepada kami Ahmad bin Abdat al-Dibbi wa Ali bin Hujrin wa ghairu wahidin qalu حدثنا عيسى بن يونس عن عمر بن عبد الله مولى غفرة قال حدثني إبراهيم بن محمد من ولد علي بن أبي طالب قال كان علي إذا وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر الحديث بطوله وقال بين كتفيه خاتم النبوة وهو خاتم النبيين. Di sini sebenarnya sudah ni sudah dibahaskan ya sudah dibicarakan pada hadis yang ketujuh dalam bab uh, sifatun nabi sallallahu alaihi wasallam silakan boleh rujuk kembali ke depan di mana hadis ini sangat panjang ya nah na di sini hadis ini hadisnya uh, apa Ali bin Abi Talib naam hadisnya Ali bin Abi Talib cuma hadis ini adalah hadis munqati ya hadis munqati hadisnya dhaif karena satu orang gugur dalam sanadnya dalam uh, yang meriwayatkan ini. Naam. Nah ya, di sini qala jadi uh, di sini Ibrahim bin Muhammad bin Walid ya di sini menceritakan ya. Ibrahim bin Muhammad bin Walid Ali bin Abi Thalib ini menceritakan uh, uh, macam mana Ali itu mengisahkan tentang sifat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Ibrahim ini tidak langsung mendengar uh, kepada Ali ya. Tidak mendengar kepada Ali. Jadi di sini ada gugur satu orang. Makanya hadis ini disebut dengan hadis mengganti Kana Aliun idha wasaf Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perkataan Ibrahim ya. Perkataan Ibrahim yang merupakan uh, cicit daripada Ali. Dia berkata. Ali ketika mensifati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan. Baina katifaihi khatamun nubuah. Di antara dua pundaknya terdapat khatamun nubuwah yaitu tanda-tanda kenabian. Ya, cuma di sini walaupun dia mengatakan baina katifaihi di antara kedua pundaknya yang dimaksud adalah pundak bagian kiri. Bukan bagian tengah tetapi bagian kiri. Ya. Khatamun nubuwah tanda kenabian wa huwa khatamun nabiyyin dan itu adalah tanda-tanda uh, para nabi, akhir para nabi. Naam. نيش دع ديجلaskanlah tak tak perlu panjang-panjang lang -panjang hadis yang ni. Sekarang kita langsung pindah kepada hadis yang ke-20. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو عاصم قال حدثنا عزهره بن ثابت قال حدثني علبه بن احمد اليشكري قال حدثني ابو زيد عمرو بن اخطب الانصري قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم Ya Aba Zaid Udnu minni Famsah zahri Famsahtu zahruhu Fawakad asabi'i ala al-khatami Kultu Wa mal khatam Kala sya'aratun mujtami'atun Ini masih berkaitan dengan ya Fatamu Nubuah Yaitu tanda kenabian Haddasana telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Bashar Dia berkata Haddasana telah menceritakan kepada kami Abu Asim dia berkata Haddasana telah menceritakan kepada kami Az-Zaratu ibn Sabit Kala dia berkata Haddasani telah menceritakan kepada aku Ilba bin Ahmar al-Yashkuri Kala dia berkata Haddasani telah menceritakan kepada aku Abu Zaid Amr ibn al Amru ibn Akhtab al-Ansari Jadi hadis ini adalah hadisnya Akhtab al-Ansari Ah, ha, di mana beliau itu merupakan sahabat yang uh, apa namanya uh, sangat mulia, ya. <coughs> maka nanti diceritakan di sini beliau adalah sahabat yang uh, handsome, tampan juga. Kalau <coughs> uh, dia berkata, ha, jadi Al-Akhtab al, al ansari berkata. berkata, kalaulah telah berkata kepada Nabi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada suatu hari ini, Akhtab dan Al-Ansor ini bersama baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kemudian Ahbab Al-Ansari dipanggil oleh Rasulullah. Ya Aba Zaid, wahai bapaknya Zaid, wahai Abu Zaid. Jadi dulu itu biasanya orang memanggil itu dipanggil dengan eh, apa nama anaknya. Yang disebut dengan Alami Kunniya. Ya. Abu Zaid, uh, Abu Al-Hakam, dan sebagainya. Jadi apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika memanggil Abu Zaid? Udnu minni kata Rasulullah. Wahai Abu Zaid, udnu minni, mendekatlah kepadaku. Kemari, kemari kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Famsah dhahri, kemudian usaplah punggungku kata Rasul. Jadi dia dipanggil itu disuruh untuk mengusap punggung beliau dan menggarunya dan dan menggarunya. Aik Wah ya dah ke ala wahri yaitu letakkanlah tanganmu di atas punggungku waharikha dan garulah, menggaru. Nah, wakauluhu fmasah tu zahri, eh fmasah kata ni kata Abu Zaid maka aku sentuh maka aku pegang ee, punggung beliau, ya Fawaqat asabi'i al khatami. Selepas Abu Zaid ini memegang punggung Nabi Rasul apa pundak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fawaqat asabi'i al khatami, maka jari jemariku ini menyentuh tanda-tanda kenabian. Ya, jadi diusaplah uh, punggung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setelah diusap kemudian digaruk, setelah digaruk kemudian Abu Zaid merasakan sesuatu ada benjolan daging. Ternyata itu adalah khatamun nubuah. Ya, eh? khatamun nubuah. Kultu uh, sejak, eh ya. Kultu Aku berkata, ini perkataan Ilba bin Ahmar Al-Yashkuri. Kultu, aku berkata. Ya. Eh? <tuh> Wa mal khatam. khatam. Jadi perkataan Ilba ini dia, dia, bertanya. Wa khatam. Apa yang dimaksud khatam ini? Ya, sebab, sebab Abu Zaid ini hanya mengatakan al khatam. Bukan khatam nubuah. Al khatam. Tanda. Tanda-tanda. Ya. Jadi apa jawaban uh, Abu Zaid? <coughs> Jawabannya adalah syaratun mujtamiatun. Sya'aratun mujtami'atun yaitu uh, sekumpulan rambut. Ya, yeah, sekumpulan rambut. Sya'aratun ini maknanya rambut. Ya, yeah, jama' mu'annas salim, rambut-rambut mujtami'atun sekumpulan. Jadi maknanya sya'aratun mujtami'atun sekumpulan rambut. Jadi ketika dia memegang uh, apa punggung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapati khatam khatamun yang dimaksud itu seperti sekumpulan rambut. Ya, seperti sekumpulan rambut. <tuh> ya, di sini disebutkan dalam syarahnya, ya dalam syarahnya yaitu eh fa laysa khatamu mujarrad sha'aratin fala tu'arid baina hadha wa baina ma sabaqa. Jadi yang dimaksud ni, yang dimaksud uh, e, segumpalan rambut ini Daging-daging atau tanda kenabian itu yang berupa daging itu di pinggirnya bagian tep, bagian tepi itu ditumbuhi rambut. Ada rambut, ada rambut halus. Jadi ini tidak hanya uh, berbentuk daging saja qotamon nabua tetapi uh, di bagian pinggir, di bagian tepi itu ada rambut-rambut sedikit. Nah, ini yang dimaksud dengan sya'aratun mujtami'atun. Sya'aratun mujtami'atun. Kemudian di sini yang menarik, yang menarik dalam riwayat uh, Imam Ahmad uh, yang terdapat dalam Musnad beliau Nah, disebutkan ya, disebutkan. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil eh, Abu ya Abu Abu Zaid, Abu Zaid ya, memanggil Abu Zaid, beliau berkata ni, beliau berkata udnum minni. Ya, udnum minni, Allahumma jammilhu wa adim jamalahu. Nih. Mendekatlah kepadaku kata Rasulullah kepada Abu Zaid. Nah, setelah sahabat ini mendekat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa masaha bi yadihi ala ra'sihi wa Ya, rambut dan janggutnya Abu Zaid ini dipegang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dipegang. Berarti beliau ini berjanggut ya, ada janggutnya. Rambutnya dipegang, disentuh kemudian janggutnya juga dipegang. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma jammilhu wa adim jamalahu. Masyaallah. Allahumma ya Allah jammilhu jadikanlah dia indah ya jadikanlah dia handsome wa adim jamalahu dan kekalkanlah keindahan itu padanya jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan kepada Abu Zaid supaya Abu Zaid ini keindahannya ketampanannya kehandsamannya dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala ya dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Naam. Kemudian di sini disebutkan Fadha'a sallallahu alaihi wasallam lahu bi hadhihi ad-da'wah al-mubarakah. Baginda Rasulullah mendoakan dia dengan doa keberkatan. Wa qad balagha radiyallahu an di mana Abu Zaid ini umurnya mencapai 100 tahun ya, 100 tahun. Ya kurang lebih 100 tahun. وما في رأسه ولحيته بياد إلا نب إلا نبض يسير dan tidak ada di dalam rambutnya ya dan juga jenggotnya uban kecuali sedikit saja padahal ini sudah tua berumur seratus wala qad kana munbasit di mana wajahnya itu halus datar ya bidang halus Walam yusab bit taja'id Allati tusibu kibar sin Di mana wajahnya sahabat ini Abu Zaid ini Tidak ada keriput sama sekali ya? Tidak ada kerutan ya? Tidak ada kerutan Walaupun dia sangat tua Karena dia sudah didoakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Allahumma jammilku Wa adim jamalahu Ya Allah jadikanlah Abu Zaid ini seorang sahabat yang handsome, wadim gemalahnya dan kekarkanlah dan jadikan kainsman itu sehingga lama. InsyaAllah Doa Rasulullah itu pasti diterima. Dan ini buktinya sampai tua pun dia tetap handsome. Dan badannya tetap uh, apa? Tetap uh, tetap bagus ya. Nah. Kemudian <tuh> hadis berikutnya ya. Hadis yang ke-21 حدثنا أبو عمر الحسين بن حريس الخزاعي قال حدثنا علي بن حسين بن واقد قال حدثني أبي قال حدثني عبد الله بن بريده قال سمعت أبي بريده يقول: جاء سلمان الفارسي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قدم المدينة بمائدة عليها رطب. فوضعها بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: يا سلمان ما هذا؟ فقال: صدقة عليك وعلى اصحابك، فقال: ارفعها فإنا لا نأكل الصدقة، قال: فرفعها، فجاء الغد بمثله، فوضعه بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: ما هذا يا سلمان؟ فقال: هدية لك. فقال رسول رسول الله صلى الله عليه وسلم لاصحابه ابسطوا ثم نظر الى الخاتم على ظهر رسول الله فامن به وكان لليهود فاشتراه رسول الله صلى الله عليه وسلم بكذا وكذا درهما على ان يورث لهم نخلا فيعمل سلمان فيه حتى تطعمه فغرس رسول الله صلى الله عليه وسلم النخله الا نخله واحده غرسها عمر فحملت النخل من عامها ولم تحمل نخله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شان هذه النخله فقال عمر يا رسول الله انا غرستها فنزعها fana zaaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam fagarasaha fahamalat min amha Ini hadis yang panjang ya ini hadis yang panjang menceritakan tentang khatamun nubuwah khatamun nubuwah ya <tuh> nعم nah. okay. jadi pada suatu hari ini buraydah ini hadis ini hadisnya buraydah hadisnya buraydah ya di mana pada suatu hari uh, beliau itu Buraidah ini bertemu dengan Salman lagi menjumpai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, baik saya pun tak, tak akan apa nih, tak akan memberikan makna kepada ni kepada sarannya. Saya langsung ya nah, supaya tidak lama nih makan waktu. <tuh> Ja Salman al-Farisi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hina qadima al-Madinah bi ma'idah wa alayha rutab. Pada suatu hari, Salman itu mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiba di Madinah. Ya, jadi pada suatu hari Salman mendengar bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah tiba di Madinah. Ya, telah tiba di Madinah. Dan ketika itu Salman dalam keadaan bukan Islam lagi sebab Salman ini merupakan e, hamba sahaya yang dimiliki oleh orang Yahudi. Jadi dia telah mengetahui tentang ciri-ciri atau tanda-tanda kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah diceritakan oleh Nasrani. Ya, di antaranya ciri-ciri baginda, ciri-ciri kenabian Rasulullah yang telah didengar oleh Salman sebelumnya yaitu beliau tidak menerima sedekah Kemudian beliau itu adalah orang yang apa? Yang pertama tadi beliau tidak menerima sedekah, kemudian yang kedua beliau menerima hadiah, tidak menolak hadiah, kemudian yang ketiga terdapat khotamun nubuwah di bagian uh, pundak beliau. Ha. Hmm. Jadi pada suatu hari Salman ini ingin mencoba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adakah Nabi Muhammad ini betul-betul nabi atau tidak? Ha, nah, ini diceritakan dalam hadis ini, ya. Jadi pada suatu hari Al-Farisi mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan membawa hidangan rutab yaitu kurma muda. Mendatangi Rasulullah membawa uh, kurma muda. Ya, kurma muda. Sawada'a baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kurma tersebut dihidangkan di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Faqala maka dia berkata. Rasulullah ini berkata bertanya. Ya Salman wahai Salman Mahada. Apa ini? Ya, apa ini? Ini bukan bertanya tentang kurmanya ya. Kurma ini sudah di, sudah diketahui lah. Bahwasanya yang dihidangkan itu memang kurma. Cuma pertanyaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, adakah yang dihidangkan ini sedekah, sedekah ke hadiah ke atau apa apa lain maksud? Ini yang, yang dipertanyakan. Ya Salman, Mahada. Wahai Salman, ini apa? Kata kata baginda Rasul. Perkataan Salman maka Salman menjawab Sadaqatun alaika wa ala ashabik yaitu sedekah untuk engkau dan juga sahabat-sahabatmu kata Salman. Mendengar hal itu maka apa jawaban Rasulullah? Irfa'ha. Irfa'ha. Silakan ambil lagi. Saya tidak mau kata Rasulullah. Kamu ambil lagi hidangan ini saya tidak mau kata Rasulullah. Irfa'ha, ambillah. Fa inna la na'kulu sadaqata. Ini kata Rasulullah. Sesungguhnya kami, keluarga Muhammad, la na'kulu sadaqa, tidak memakan sedekah. Tidak memakan sedekah. Ini tanda-tanda kenabian yang dijelaskan dalam kitab-kitabnya orang Nasrani. As Jadi Salman itu mendengar informasi ini. Bahwasannya akan datang seorang nabi itu, nabi nabi akhir zaman di mana nabi itu ciri-cirinya tidak memakan barang sedekah. Maka inilah yang terjadi. Ketika Rasulullah dicoba, adakah ia nabi betulkah atau tidak, maka dihidangkanlah sebuah ee uh, hidangan kurma dan ternyata Rasulullah menolaknya, tidak mau. Fa inna kata Rasulullah sungguhnya kami ini tak makan barang sedekah. <tuh> Yang dimaksud sedekah ini sama ada shadaqatul tatawu atau atau wajib. Ya, yang dimaksud sedekah ini boleh sedekah biasa, sedekah sunat seperti pemberian ya dan sebagainya ataupun dia sedekah wajib seperti zakat. Ini tidak boleh. Ya, ini ciri-ciri khusus yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah SAW Banyak terdapat hadis ya yang menjelaskan tentang larangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil sedekah dan sedekah dan zakat. Jadi Rasulullah itu tidak pernah makan dari hasil sedekah uh, orang lain ataupun zakat karena memang dilarang, tidak boleh. Bukan hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan tetapi keluarga beliau itu juga dilarang untuk memakan barang sedekah dan zakat, tidak boleh. Ya, ini kekhususan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian selanjutnya di, uh, di, di, disebutkan <coughs> Faja al ghada bi mislihi fawadha bi wa fawadhahu bayna yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa qala ma kada ya Salman fa qala hadiyatun lak. Tanda-tanda yang pertama sudah uh, sudah nampak tadi kepada Salman bahwasanya nabi itu tidak uh, menerima sedekah. Faja al ghada bi mislihi ini ini tanda yang kedua. Maka datanglah Salman keesokan harinya bimislihi dengan membawa hidangan yang sama. Hidangan yang sama. Ya, yaitu membawa rutab juga, kurma muda juga. Fawadu'ahu baina yadai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Salman meletakkan rutab tersebut meletakkan kurma tersebut di depan beliau. Langsung diletakkan lagi. Faqala maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata bertanya lagi ma ya salman ini apa lagi salman ini kata Rasulullah <coughs> bertanya lagi ini apa lagi salman kau hidangkan kepadaku kurma lagi ini maksudnya untuk apa hmm. faqala maka salman menjawab hadiyatun laka. ini hadiah bagimu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nah, setelah dia mengatakan bahwasanya yang dihidangkan itu adalah hadiah faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka baginda berkata li ashabihi kepada para sahabatnya ubsutu kata rasulullah ya kata rasulullah ubsutu ya ubsutu ambillah hidangkanlah makanlah nah ni <tuh> Ya. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu memerintahkan kepada para sahabat itu untuk memakan hidangan kurma yang telah diberikan oleh Salman. Ya, oleh Salman. Ya, jadi Rasulullah langsung memerintahkan kepada sahabat untuk memakannya. Tidak mengapa. Ya, tidak mengapa. Dan dalam hadis yang lain juga ya, dan dalam hadis yang lain ini juga disebutkan eh uh, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kalau hadiah beliau menerimanya. Tetapi untuk zakat atau sedekah itu beliau tidak tidak mengambilnya. <tuh> Baik. Kemudian sumanna zara ila al ala dharihi itu yang kedua ya, yang kedua tanda-tanda uh, kenabian tanda-tanda uh, ke kenabian yaitu beliau uh, menerima hadiah. Kalau tadi langsung ditolak kan, sekarang diterima. Karena sebagai hadiah. Semenadara ila al khatam ala dhahri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian Salman melihat ya tanda-tanda kenabian yang ada di punggung beliau fa amana bihi maka kemudian maka kemudian dia beriman kepadanya ha jadi setelah itu <coughs> setelah menghidangkan kurma ya setelah menghidangkan kurma kemudian Salman ini melihat tanda kenabian yang berada di punggung beliau. Ternyata dia menemukan bahwasanya di punggung beliau itu terdapat khatamun nubuwah. Nah, setelah melihat sahama nabihi Salman Al-Farisi langsung beriman. Mengucapkan syahadat. Ya, mengucapkan dua kalimat syahadat. Beriman kepada Rasulullah. Dan ketika itu Salman ini ini merupakan hamba sahaya yang dipunyai atau dimiliki oleh orang Yahudi. Ya, orang Yahudi. Jadi terusan hadis ini wa kana lil yahudi fashtarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi wa kadha dirhaman. Ya. Kemudian uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membelinya, menebusnya atau membeli uh, Salman Al Farisi kepada orang Yahudi bi wa kadha dirhaman dengan sekian uh, dengan sekian dirham ya, dengan sekian dirham. Jadi uh, setelah Salman Al Farisi ini hmm. Uh, beriman kepada Nabi, ya beriman kepada Allah dan ke kepada Nabi. Lalu dia dibeli oleh Rasulullah SAW dengan beberapa uh, dirham, dengan beberapa dirham, ya kemudian disebutkan uh, <coughs> dengan beberapa dirham sebentar ya, saya cek dulu di sini. Hmm. Ha. Ala ayyaw risalakum nakhlan ya. dirhaman. man tadi disebutkan fastaraqu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikadha wa kadha dirhaman ala <börjar Fernanda> ayyaw risalakum nakhlan. Jadi dia itu dibeli oleh baginda Rasulullah dengan beberapa dirham ya dengan beberapa dirham dengan cara ya ala ayyaw risalakum nakhlan yaitu itu dengan cara dia itu menanam pokok kurma untuk mereka. Ya, dengan cara menanam kurma untuk mereka. Ini diperhatikan ya, bagi yang mempunyai terjemahan halam uh, muka surat yang ke-29 ni. ini kan disebutkan yang paling atas, keesokan harinya Salman datang lagi membawa makanan yang sama. Baginda meletakkan makanan itu di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang betul, yang paling sesuai bukan baginda ya. Tetapi dia, dia yang dimaksud adalah Salman Al-Farisi. mungkin ini kurang tepat kot. Kalau, disebut, kalau disebutkan baginda ni, sebab yang meletakkan di sini adalah Salman Al-Farisi ya. Silakan ditengok terjemahannya tu. Ini yang, yang, yang lebih tepatnya adalah Salman ya. Yang lebih tepatnya adalah Salman. Kemudian lagi yang paling bawah tu, alain yang kedua, terjemahannya, sebelum itu Salman adalah hamba milik seorang Yahudi. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menembus baginda dengan sekian-sekian. Ini bukan menembus baginda ya, tetapi menembus Salman, ya. Fasharohu sebab hu di sini merujuk kepada Salman ya. Menembus uh, bukan menembus baginda, tetapi menembus Salman dengan sekian-sekian dirham. Cara membayarnya adalah dengan menanam tanaman kurma di atas sebidang tanah untuk mereka. Jadi dirham di sini dibayar dengan cara Uh, Salman Al Farisi menanam pokok kurma untuk orang Yahudi. Nah. Fayamal Salman fihi hatta tud'am dan disebutkan di sini dalam riwayat uh, dalam sebagian riwayat bahwasanya pokok kurma yang ditanam oleh Salman Al Farisi ini jumlahnya adalah 200 atau 300. Ya, jumlahnya 200 atau 300 pokok kurma. Uh, begitu banyak ya. Dari mana dapatnya Salman ini yaitu daripada sumbangan daripada derma ee, para sahabatnya. Ada sahabatnya yang memberikan sepuluh, ada yang memberikan lima. Jadi bibitnya tuh, bibit kurmanya ini diberikan oleh para sahabat. Mereka bersumbangan, ya. Mereka sumbangan. Saya malas Salman fihi hatta tutima. Kemudian Salman bekerja di situ hatta tutima sehingga kurma itu berbuah. Nah. Jadi Salman ini bekerja di situ, bekerja di ladang tadi, di ladang pokok kurma sehingga kurma itu uh, berbuah. Fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nahlah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikut serta menanam pokok kurma. Jadi Rasulullah juga ikut serta menanam pokok kurma. Fa hamilatinnakhlu min amika maka kurma yang ditanamnya berbuah di waktu itu juga, di tahun itu juga. Ya, ya, jadi, jadi kurma yang ditanam ni langsung berbuah di, waktu, di tahun itu juga. Walam yahmil nakhlatun faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ada satu pokok kurma yang tidak berbuah. Di mana pokok kurma ini ditanam oleh Umar, tidak berbuah, satu kurma saja, tidak berbuah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma sya'nu hadhihi nakhla Maka kerana Rasulullah melihat pokok kurma ini tidak berbuah, langsung beliau bertanya, Masya'nu hadihin nakhla, mengapakah dengan pokok kurma ini? Kenapa ianya tidak berbuah, kata Rasulullah. Fakala Umar, maka Umar menjawab, Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ana gharastuha. Akulah yang menanam pokok itu, kata Umar. Jadi Rasul bertanya, kenapa ni pokok kurma tak nak buah? tanah berbuah. Ada apa ini? Padahal yang lain semua ber berbuah. <tuh> pokok kurma yang ditanam oleh Rasulullah semuanya berbuah, kecuali hanya satu saja, yaitu pokok kurma yang tidak ditanam yang ditanam oleh Umar. Kata Umar, "Ana gharastuha, akulah yang menanamnya Rasulullah." Fanazza'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa gharasaha. Fanaza'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencabut kembali. Jadi pokok kurma yang sudah tumbuh itu dicabut kembali. Digali lagi. Rahamalat min amiha. Maka pokok kurma itu berbuah di tahun itu juga. Masya Allah. Sebarakah Rahman. Ini termasuk mukjizat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi pokok kurma yang tidak tumbuh tadi, yang ditanam oleh eh pokok kurma yang tidak berbuah tadi, yang ditanam yang ditanam oleh Umar tidak berbuah. Setelah itu dicabut oleh Rasulullah dan ditanam lagi kemudian berbuah. Ini juga merupakan daripada mujizat ya. Nah, masyaAllah Allah, <coughs> Baik hadis berikutnya hadis yang ke-22. Haddatsana Muhammad bin Bashar qala haddatsana Bishr bin Al-Waddah qala haddatsana Abu Aqil Ad-Dawraqi عن أبي نظرح العواطي قال سألت أبا سعيد الخدري أن خاتم رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني خاتم النبوة يعني خاتم النبوة فقال كان في ظهره بضعة ناشزة كان في ظهره بضعة ناشزة telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Bashar dia berkata telah menceritakan kepada kami Bishr bin al wabah qala dia berkata hadatsana telah menceritakan kepada kami Abu Aqil Ad-Dawraqi daripada Abi Nadrah Al-Waqi qala dia berkata sa'altu Aba Sa'id Al-Khudri aku bertanya kepada Sa'id Al-Khudri an khatam Rasulillah daripada tanda kenabian yang terdapat pada Rasulillah ia ya, ni maksudnya atamun nubuwah yaitu tanda-tanda kenabian <coughs> atau tanda kenabian. Faqala maka dia berkata Abu Sa'id al-Khudri kana fi dhahrihi da'atan shizatan Ya, yaitu di punggung baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam terdapat segenggam daging yang timbul. Bid'atan ini maknanya adalah segenggam. Ya, segenggam tangan. Nah, syizatan yang timbul. Atau yang tumbuh. Jadi maksudnya pada suatu hari. Uh, kata Natura Al-Auqi. Dia bertanya kepada Said Al-Qudri. Tentang bentuk. Uh, tanda kenabian yang terdapat. Di punggung baginda Rasulullah SAW. Kemudian Said, uh, Abu Said Al-Qudri berkata. Bahawasanya. Ya, bahwasanya uh, bentuk. Uh, apa ni uh, tanda-tanda kenabian yang terdapat pada uh, pada punggung Rasulullah itu seperti genggaman tangan. Ya, besarnya seperti genggaman tangan, nah, syizatan yang jelas yang muncul atau yang timbul. Nah, hmm. jadi dalam hadis ini dijelaskan bahwasanya khatamun nubuwwah tanda kenabian itu besarnya seperti segumpalan tangan. Ya, ini riwayat uh, Abu Said Al-Khudri kalau tadi sebelumnya disebutkan Hadis yang dua itu Ada yang e, mengatakan e, Seperti burung mapati Ada yang mengatakan Seperti burung puyuh Ini keduanya sama lah Lebih, Kurang lebihnya sama Bentuknya Kemudian dalam hadis ini Seperti gumpalan tangan ha, Gumpalan tangan Jadi ini bermaksud apa Kenapa hadis ini berbeda ya. e, Sebab e, sahabat itu Ketika melihat Khatamun nubu'ah Tanda kenabian yang terdapat pada diri Rasulullah Itu tidak sama ya yeah. sahabat-sahabat itu ketika melihatnya tidak sama ada yang berbeda jadi periwayatannya pun juga berbeda Naam. وما <coughs> الحديث 23 حدثنا احمد بن المقدام ابو الاشعاد الاجلي البصري البصري قال اخبرنا حماد بن زيد ان عاصم الاهوال أن عبد الله بن سرجس قال اتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في ناس من اصحابه فذرت هكذا من خلفه فعرف الذي اريد فألقى الرداء عن ظهره فرأيت موضع الخاتم على كتفيه مثل الجمع حولها خيلان كانها سآليل فرجعت حتى استقبلته فقلت غفر الله لك يا رسول الله فقال ولك فقال القوم اس استغفر لك رسول الله laka la na'am walakum thumma tala hadhihi al-aya wastawfi lidambika walil hadis ini tetap menceritakan tentang khotamun nubuwah yang mana hadis ini diceritakan atau disampaikan oleh Abdullah bin Sardis seorang sahabat ya Abdullah bin Sardis <coughs> Hadasana telah menceritakan kepada kami Ahmad bin al Miqdam, Abu al-Ash'ad al-Ujli al-Basri. Kala dia berkata, Ahbarana telah menceritakan kepada kami Ahmad ibn Zaid. An Asim al-Ahwal daripada Asim al-Ahwal an Abdullah daripada Abdullah bin Sarjis. Bin Sarjis. Jadi Abdullah bin Sarjis menceritakan tentang khatamun nubuah. Tanda kenabian Rasulullah. Uh, apa perkataan dia? Ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi nasin min ashabihi ketika itu beliau bersama serombongan atau sekumpulan dengan sahabatnya. Jadi pada suatu hari kata Abdullah bin Sarjis, aku pernah mendatangi Rasulullah pada suatu hari di mana Rasulullah ketika itu sedang berkumpul dengan beberapa sahabat. Nah, kata Sarjis. Fadurtu hakada min khalfihi. Ini ya ini agak gelak, agak lucu. Fadurtu hakada min khalfihi. Maka aku berpusing-pusing. Mundar mandir. Di belakang beliau. Jadi berpusing-pusing di belakang. Mencari, meneliti. ya, Meneliti tentang khotamun nubuh. Mencari khotamun nubuh. Tanda-tanda kenabian yang ada di punggung beliau. Jadi dicari. Berpusing-pusing, mundar mandir. Di mana khotamun nubuh. Ha? Kata Sarjis. Kata Abdullah bin Sarjis. Fa'arafa alladhi uriduh ya. Dan Rasulullah itu kata Sarjis, kata Abdullah bin Sarjis, dan Rasulullah itu mengetahui apa yang aku mau. Ya, apa yang aku mau? Ma apa mau dia? Yaitu untuk melihat kota Madinah. Fa alqarida'a an dhahrihi fa ra'aytu mawdi alkhatami ala katifaihi mislul jum'i hawlaha khilanun ka'annaha sa'alilu. Ya, setelah itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuka selendangnya di bagian belakang. Ya, membuka atau mengambil mengambil selendangnya di bag, di, di bagian uh, belakang punggungnya. Fa ra'aitu naudhi al-khatam ala katifihi. Kata Abdullah bin Sa'dis, "Maka aku melihat tanda kenabian yang terdapat di pundak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mislul jum'i hawalaha khilanun, yaitu seperti bintik-bintik hitam Eh, seperti uh, sekumpulan. <coughs> mislul jum'i seperti sekumpulan. Hawlaha khilanun. Atau seperti segenggaman. Hawlaha khilanun. Di mana di antara atau di pinggirnya itu terdapat bintik-bintik hitam. Ya. Terdapat bintik-bintik hitam. <coughs> Baik. Terdapat bintik-bintik hitam

نعم فرأيت أه... موضع الخاتم على كتفيه <applause> مثل الجمع حولها <applause> حولها خلال كأنها ساليله مكا أكو مليحة تمت أه... تندى كنبيان إتو يان تردى بدي بليو مثل الجمع حولها خلال seperti segumpulan ya seperti sekumpulan uh, atau genggaman tangan eh uh, yang mana di antaranya atau sekitarnya itu terdapat bintik-bintik hitam karena hasalilu seperti sekumpulan jerawat atau tumbuhan jerawat. Uh, jadi yang dimaksud di sini adalah ketika Abdullah bin Sarjis melihat dan tanda kenabian Rasulullah itu ya yang dilihat itu bentuknya seperti genggaman tangan yang mana di bagian tepi di bagian pinggir itu terdapat bintik-bintik hitam seperti jerawat nah ini kata kata Abdullah bin Sardis Farajtu hatta istakbaltuhu maka aku kembali lagi ke depan beliau hasta hatta istakbaltuhu sehingga aku menghadap beliau lagi nah jadi sebelum pulang tu, sebelum pulang Abdullah bin Sardis kembali kembali lagi ke hadapan baginda Rasulullah dan menghadapnya. Fakultu maka aku berkata kata Abdullah bin Sabis. Ghafarallahu laka ya Rasulullah. Dia mendoakan baginda Nabi lah. Ya. Ghafarallahu laka ya Rasulullah. Semoga Allah mengampunimu Wahai Rasulullah faqala, Maka beliau juga menjawab Walakah Dan kamu juga nah, Jadi setelah dia uh, Mengetahui tanda kenabian itu Lalu dia berkata kepada Rasulullah Wahai Rasulullah Semoga Allah mengampunimu Ini kata Abdullah bin syarjis. Jadi dia mendoakan Mendoakan baginda Rasulullah Kemudian setelah itu Baginda juga membalas balik Mendoakan Abdullah bin Sarjis Walakah Dan kamu juga Abdullah semoga kamu diampuni oleh Allah. Ya, jadi dia mengatakan walak. Faqalal kaum uh, kemudian lagi ini penting ya, kadang seorang kita, uh, berkata kepada kita kan. Barakallah fiqh, barakallahu fik, barakallahu lak. Jadi kalau ada seseorang ber, uh, berkata kepada kita barakallahu lak, maka jawaban kita walakum. Ya, walakum atau walak. Kalau walak ini untuk satu orang saja. Cuman untuk memuliakan kita menggunakan walakum dan untukmu juga. Kalau dia mengatakan barakallahu fiik, maka jawaban kita wafikum atau wafika. Wafikum. Tapi ada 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 juga yang mengatakan wafikum barakallahu boleh juga. Wafikum itu sudah cukup. Ataupun ada yang mengatakan jazaku jazakumullahu khairan. Semoga Allah membalasmu dengan kebaikan. Apa yang kita apa yang kita harus balas? kita harus mengatakan apa kepada dia? Kita langsung mengatakan wa iyyakum atau wa iyyaka. Ataupun kita boleh mengatakan wa jazakumullahu khairan. Boleh juga. Cuma kalau kita nak singkat wa iyyakum atau wa iyyaka. Seperti ini Rasulullah, ini ada orang kan yang berkata kan, "Ghafarullahu laka ya Rasulullah." Maka baginda Rasul menjawabnya, "Walaka." Dan kamu juga. <coughs> Sekali lekau maka orang yang mendengar uh, perkataan tadi perkataan Abdullah bin Sarjis berkata istau Rasulullah Rasulullah ada kah Rasulullah uh, memintakan ampunan untuk kamu wahai Abdullah bin Sarjis ni kata kata orang sekelilingnya lah sekali naam maka uh, Abdullah bin Sarjis menjawab naam iya walakum dan bagimu juga kamu pun juga diorakan oleh Rasulullah katanya. Ya. Summa <tuk> tala hadihil ayat. Kemudian Abdullah bin Sarjis membacakan ayat. Wa staufir li dhambika walil mu'minina wal mu'minat. Yang bermakna. Wa staufir. Dan mintalah ampun kamu. Li dhambika untuk dosamu. Walil mu'minina. Dan bagi orang-orang yang beriman. Laki-laki. Wal mu'minati. -laki, dan orang-orang yang beriman. Dari golongan perempuan. Naam. Ini sudah habis ya Sudah habis uh, Kita uh, Berapa pertemuan dah Tiga pertemuan Kita sudah Menyelesaikan Atau menghabiskan 23 hadis Yang berkaitan Dengan uh, Apa Sifat atau bentuk tubuh Baginda Rasulullah saw. alaihi wasalam Naam InsyaAllah pada, ming pada minggu hadapan Kita akan mempelajari Tentang bab tiga Babu maja'a fi syari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu yang berkaitan dengan rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam. So, kita ni sambung pada minggu hadapan ya. Tadi tu ada ada problem ya, ada problem sehingga untuk memulakan kuliah ni agak lambat. Ada problem tadi. Naam hadza wallahu ta'ala a'lam aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته